kaki-kaki people, it's your girl Alisa Aduna. Dan hari ni dalam cerita Sini Habis Sini, kita ada Abang Best. Yeah, thank you sebab jemput saya. Alright, thank Abang you. Best. Soalan pertama. Okay. Kenapa nama Abang Best? Padahal Abang buat konten magic. Kenapa tak Abang silap mata? Abang magic. Ha, situ. Sebenarnya, masa saya belajar magic dulu, saya student paling fail. Ha, so, saya nak naikkan diri saya tukar nama. Abang Best. Daripada fail tu jadi best. Serius ni tak tipu. Ha, betul. Serius? Saya student masa tu saya belajar dekat The If Magic Studio. Saya student yang paling lembab sekali, paling teruk ah, orang kata. Paling teruk. Lepas tu bila saya tukar nama, automatik daripada teruk tu jadi best. Korang kalau fail, korang tukar nama. Betul. Okey, boleh tak ceritakan jenis abang best dalam magic, dari umur berapa, hobi ke, minat ke? Okey, first time saya belajar magic tahun 2001. Masa tu saya beli buku dekat, faham tak dulu ada lori datang sekolah, betul? Ha. 2001 tu saya 2 tahun. Oh ya ke? Time 2001 tu ada lori datang sekolah tau. Kalau kita nak beli buku macam buku Doraemon dulu, tak panggil Doraemon, dia panggil Torak Aman zaman tu. Oh, yang ni yang dia bagi flyers kita. Yeah, dia bagi flyers tu, okay. Kita kena tik. Okay. Saya tik lah buku Sifei. Saya tak tahu pula dalam buku Sifei tu belakang dia ada silat mata, belajar silat mata muda. So daripada situ saya start belajar magic. Lepas tu tahun 2010 baru saya serius. Saya masuk kelas magic, beli DVD magic. Tahun 2011 saya masuk lecturer magic daripada luar negara, dari datang Malaysia untuk mengajar. First cikgu saya Michael Amar, the king of close up magic. Saya pun pernah belajar dengan Shim Ling masa tu. Saya pernah belajar dengan Shim Ling. Shim Ling ni pernah menang 2 kali American Got Talent. Wow. Dan tahun 2017 saya menang award Malaysia Book of Record masa tu dengan team. Tahun 2018 saya menang bakat terbaik seniman jalanan, yang tu Menteri Pelancongan bagilah. Tahun 2019 saya dapat sekali lagi Malaysia Book of Record. Kita ada buat konsert luar negara datang Malaysia, so saya wakil Malaysia lah masa tu. Konsert apa? Konsert magic. Konsert magic, teramai orang magic masa tu join. Dan tahun 2020 tak ada sebab PKP. 2021 saya menang Astro 123 Glamour. Okey. Itu jelah dunia saya. Okey, daripada start umur berapa? Umur tak ingat, sampai 2021. Dia sebenarnya rahsia. Yeah. Tak ingat, dia sebenarnya rahsia. Ya. Yeah. Alright, untuk Abang Best sendiri, from no one to someone sekarang. So, Abang sendiri culture shock tak? Tak juga. Sebab saya buat magic pada lama dah. Betul tak? So, ada setengah orang yang kenal, ada setengah orang yang tak kenal. Itulah. Alright. Okey, berapa lama jadi influencer dan apa perbezaan yang ketara Abang Best sebelum dan selepas jadi influencer? Saya jadi influencer tahun 2017. Yang ketaranya sebab saya selalu buat orang happy lah. Dulu kita duduk just buat magic atau pentas. Sekarang ni kita kena buat video. Dia lebih ramai lah, kita boleh happykan orang tu. Untuk jadi seorang influencer yang followers TikTok sampai 1 juta lebih, apa benda yang paling penting untuk seseorang tu kena buat? Apa strategi dia? Ini soalan yang paling best, okey. First, kita kena buat konten berkualiti. Paling penting, jangan buat konten yang kecam orang, konten yang maki hamun orang. Paling penting, kita kena buat konten yang senyum ke orang. Buat ke orang senyum lah. Tak kisahlah buat lawak ke, buat magic ke. Tak kisahlah apa niche korang, tapi pastikan korang happy kan orang. Niat dalam hati, kita nak happy kan orang. Barulah kita akan berjaya. Last question. Where do you see yourself in the next 5 years? Adakah Abang masih influencer dan membuat magic, atau Abang rasa macam okay, it's time for me to explore something new? Mungkin saya rasa saya nak jadi macam David Copperfield. Kita pergi mana-mana je, perasan tak? Kalau magic je mesti David Copperfield, David Blaine. Tapi saya nak orang Malaysia tahu yang dekat Malaysia pun ada orang yang pandai buat magic lah. Abang best. Yeah, betul. Mana-mana orang pergi, orang cakap kalau magic je mesti Abang best. Itu yang saya nak. Okay, nasihat untuk budak-budak yang nak jadi macam Abang best. Senang je. Okay, buat konten yang berkualiti. Pastikan anda happykan orang. Pastikan anda buat konten yang mengajar orang. Tak kisahlah anda nak ajar masak ke, nak ajar magic ke, nak ajar pasal kasut ke, asalkan mengajar. Bila kita sumbang ilmu ke orang, orang tu akan happy dan kita pun akan dapat pahala. Alright guys, cerita Sini Habis Sini habis dekat sini. Tapi belum habis dekat sini. Sebab apa? Sebab saya dengan Abang Best nak pergi main game. Kalau korang nak tahu apa, korang kena follow, korang kena like, share dan subscribe Kaki Sibuk punya YouTube, sebab semua ada dalam tu. Thank you bang. Sama.